Sementara menunggu rakan-rakan yang masih sedang dalam proses untuk join meeting kita pada petang ini, saya rasa kita boleh mulalah dulu dengan beberapa perkara yang penerangan berkenaan dengan beberapa perkara untuk tindakan dan juga panduan kepada semua guru-guru pemulihan khas dan juga barisan para pentadbir. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Pertama sekali saya ucapkan yang dihormati rakan-rakan barisan gawai penolong pegawai PPD pemulihan khas daerah Kinta Utara. Khususnya yang dihormati barisan guru-guru penolong kanan sekolah-sekolah daerah sekolah rendah daerah Kinta Utara, khususnya kepada rakan-rakan guru pemulihan khas serta penyelaras pemulihan khas daerah Kinta Utara yang saya kasihi sekalian. Pertama sekali, saya mengucapkan terima kasih kepada semua yang hadir pada Google Meet petang ini dalam satu taklimat berkenaan dengan KPI dan pengurusan headcount murid pemulihan khas yang yang memerlukan tindakan tuan-tuan dan puan-puan yang akan diterangkan oleh pegawai PPD pemulihan khas selepas ini. Dan saya rasa untuk permulaan ini kita mulakanlah dulu dengan majlis kita dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. Al-Fatihah. A'udzubillah minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, untuk makluman semua, taklimat pada petang ini kita libatkan juga semua guru penolong kanan pentadbiran di sekolah untuk sama-sama dengan guru-guru pemulihan khas di sekolah tuan-tuan dan puan-puan untuk beberapa perkara yang berkaitan dengan pihak pentadbir. Okay. Jadi ada perkara yang akan melibatkan para pentadbir dan juga akan ada perkara yang hanya melibatkan guru pemulihan khas sahaja. Jadi selesai sahaja perkara yang melibatkan pentadbir, guru-guru penekanan pentadbiran, kita benarkanlah untuk keluar daripada Google Meet petang ni. Cuma apa yang berkaitan nanti kita sama-sama lihat, terutamanya berkaitan dengan tindakan oleh guru-guru pemulihan khas pada sesi akhir persekolahan ini dan juga tindakan pada awal persekolahan untuk tahun untuk sesi akademik yang akan datang. Okey, saya rasa kita teruskan kepada slide kita yang pertama. Perahan. Okey, baik. Sebelum kita meneruskan kepada perkara utama kita berkenaan dengan KPI dan juga headcount yang perlu diisi oleh guru-guru pemulihan khas sekalian, sukacita saya maklumkan untuk tahun ini, tahun 2022-2023, kita menerima satu headcount, tapak headcount yang baru daripada JPN dan juga bagi tahun kedua pengisian maklumat murid pemulihan khas dalam sistem APDM sekolah. Okey, jadi untuk pengenalan kepada headcount yang baru ini, sebenarnya guru-guru telah pun melakukan ataupun membuat pengisian headcount ataupun KPI untuk tapak yang lama. Jadi tapak yang baru ini juga tidak banyak perbezaan, maklumat asas telah pun cikgu ketahui. Cuma untuk makluman pada petang ini, saya maklumkan kepada semua guru pemulihan khas daerah Kinta Utara,
dengan adanya tapak headcount yang baru ini, maka data pemulihan ataupun kita sering sebut DPEM yang kita sering isi tahun yang sebelum-sebelum ini, dengan ini dimansuhkan. Jadi guru-guru tidak perlu lagi mengisi tapak DPEM yang telah diisi sebelum-sebelum ini, kerana data-data pemulihan itu akan diisi dan dimasukkan ke dalam tapak headcount. Jadi ada sedikit penambahan cara pengisian headcount tapak yang sebelum ini dengan tapak yang baru. Jadi sebentar lagi akan diterangkan oleh Puan Raihan berkenaan dengan headcount yang baru ini. Okey, sebelum saya meneruskan kepada tajuk ataupun tujuan utama kita, penerangan berkenaan dengan KPI dan headcount, saya mengambil kesempatan di sini untuk memaklumkan kepada semua guru-guru pemulihan khas dan juga para pentadbir sekalian berkenaan dengan beberapa perkara ataupun tindakan yang perlu dilakukan oleh guru-guru pemulihan khas supaya perkara-perkara yang dilakukan ini mendapat ataupun dalam pengetahuan dan tindakan para pentadbir di sekolah. Okey. Yang pertamanya ialah berkenaan dengan tindakan pada hujung sesi persekolahan, yang mana perkara-perkara ini telah pun ataupun telah biasa dilakukan oleh guru pemulihan. Yang pertama mengenai pengurusan fail. Okey. Masuk pengurusan fail ini, fail-fail berkenaan dengan pemulihan khas diharap cikgu-cikgu kemaskinikan berdasarkan kalau sekolah-sekolah yang telah dikunjungi oleh pegawai-pegawai PPD dalam operasi turun padang dan telah pun dimaklumkan tindakan-tindakan yang telah yang perlu dilakukan berkenaan dengan fail, maka kita mohon semua guru pemulihan khas untuk mengemaskinikan fail-fail pemulihan. Bermaksud kemaskini itu bermaksud ada maklumat-maklumat tahun semasa, tahun sebelum. Ya. Kadang kita bila kita turun operasi turun padang, kedapatan sekolah ada yang hanya menyediakan bahan-bahan dalam fail untuk tahun yang sebelum. Tahun semasa tak ada. Ada juga yang hanya ada tahun semasa saja, tahun sebelum tak ada. Jadi kita minta pengurusan fail itu dilengkapkan dan dikemaskini, termasuklah memasukkan minit-minit mesyuarat yang telah dihadiri bersama dengan mesyuarat kurikulum, mesyuarat panitia dan sebagainya. Dan juga begitu juga dengan program-program ataupun intervensi yang telah dilakukan di peringkat sekolah, ada laporannya, ada hasil yang telah telah ada berlaku berdasarkan aktiviti atau program yang telah dijalankan. Ada fail dia. Okay. Yang kedua ialah berkenaan rekod perkembangan murid. Okay, rekod perkembangan murid ini juga kebanyakan cikgu, kebanyakan sekolah telah pun menyediakan. So, tahniah saya ucapkan kepada semua guru-guru pemulihan. Cuma masih ada yang tercari-cari rekod perkembangan murid sekolahnya. Sepatutnya bila kita tanya murid di sekolah, kita sebut nama, dia dah tahu lah murid itu pada tahap penguasaan murid tu di konstrak berapa. Tapi dia tercari-cari di mana rekod murid-murid tersebut. Jadi itu yang kita minta. Buat kemaskini, kemaskinikan file, kemaskinikan rekod perkembangan murid. Okey, kerana kita telah berikan penerangan pada awal tahun 2023 pada bulan Mac berkenaan dengan rekod perkembangan murid ini. Ada guru-guru yang telah pun membuat rekod perkembangan ini mengikut konstrak dan juga senarai murid dan juga senarai penguasaan murid mengikut konstrak ataupun kemahiran pemulihan itu. Okey. Seterusnya ialah berkenaan profil murid pemulihan khas tahun 6. Okey, perkara ini juga satu perkara yang sangat penting. Saya mohon juga kepada para pentadbir untuk mengambil cakna tentang profil murid pemulihan khas tahun 6 ini. Okey.
Untuk makluman guru-guru penungkanan sekalian, pada akhir sesi persekolahan ini, kebiasaannya dan telah pun dilakukan oleh guru-guru pemulihan khas semua-semua ini akan menyediakan fail ataupun profil murid tahun 6 dan diserahkan kepada guru kelas untuk diserahkan kepada sekolah menengah. Ya. Jadi bersama-sama dengan profil murid tahun 6 ini yang pastinya perlulah ada rekod perkembangan murid. Okey, murid tahun 6 tu ada rekod perkembangan dia. Kalau dia telah melepasi ujian saringan, ujian pelepasan yang telah dilakukan, ada rekod dia. Murid ini telah menguasai konstrak 1 hingga konstrak 12 ataupun belum menguasai hanya sampai konstrak 8 saja. Jadi ada rekod perkembangan murid tahun 6 ini untuk diserahkan kepada sekolah menengah supaya sekolah menengah nanti akan menyambut murid-murid ini dengan melakukan intervensi awal atau mengenal pasti yang murid-murid ini masih lagi murid pemulihan. Okay. Kemudian apa yang perlu ada dalam fail ataupun profil murid tahun 6 ini berkenaan dengan ujian-ujian saringan dan diagnostik ataupun instrumen-instrumen yang murid-murid tahun 6 ni yang telah dijalankan, yang telah diberikan oleh guru-guru pemulihan, kemudian rekod prestasi ujian tersebut, kemudian jika ada murid-murid ini yang telah dirujuk untuk mendapatkan pengesahan daripada PKD ataupun doktor berkenaan dengan instrumen penguasaan murid, apa instrumen penguasaan murid bermasalah dalam pelajaran IPM PDP dan juga instrumen ISD berkenaan murid disleksia. Jadi kalau ada murid-murid ni yang telah disahkan oleh doktor ataupun yang telah disahkan oleh pegawai 3P daripada JPN, maka instrumen tersebut mohon di photostat masukkan bersama dengan profil murid tahun 6 ini untuk rujukan sekolah menengah nanti. Okey, harap guru-guru pemulihan dapat mengambil perhatian berkenaan dengan perkara ini. Kemudian bersama juga dengan profil murid tahun 6 itu, sertakan juga hasil penilaian yang telah dijalankan oleh guru-guru di sekolah. Okay, apa-apa juga penilaian yang telah cikgu-cikgu lakukan, sertakan juga bersama dengan profil murid tahun 6 ini. Dan juga sertakan juga catatan lain tentang murid ataupun laporan guru pemulihan khas. Apa-apa catatan yang cikgu-cikgu nak maklumkan, yang cikgu nak bagi tahu kepada pihak sekolah menengah berkenaan dengan murid tahun 6, maka catatan tersebut juga disertakan bersama dengan profil murid tahun 6. Okey, boleh jelas tak guru-guru pemulihan khas? Ada pertanyaan setakat ini untuk profil murid tahun 6 dan juga persediaan akhir sesi persekolahan? Jelas? Okey, saya rasa perkara ini sebenarnya telah pun dalam pengetahuan guru-guru sekalian kerana biasa dilakukan. Cuma Cikgu Mazlan, ada apa Cikgu Mazlan? Tanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, sila Cikgu Mazlan. Cikgu Mazlan. Hello, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sila. Okey. Boleh. Okey, saya nak tanya tentang yang data murid pemulihan khas ni yang tahun 6 ni. Okey. Jadi kita nak ambil data yang murid tu daripada awak yang bila kita nak hantar file profil tu. Yang murid dah, sebab kita tengok masa tahun 6 tu ada yang murid dah keluar kan, dah melepasi. Jadi kita nak ambil data mana yang dia keluar tahun 6 ataupun tahun 5 ataupun yang terkini tentang yang file yang kita nak hantar tu. Okey. Untuk murid tahun 6, kita dah ada rekod mereka yang telah mereka mula-mula masuk dalam kelas pemulihan khas ini. Kalau daripada awal, cikgu sediakanlah kalau ada rekod daripada awal. Ya.
Kalaupun untuk ujian pelepasan pada kali ini mereka ni dah lepas pun masukkan juga. Jadi saya maklumkan kepada cikgu-cikgu, rekod murid pemulihan tahun 6 pada bulan Ogos, kutipan APDM pada bulan Ogos yang lepas, yang itu cikgu murid-murid itu seramai 71 orang perlu juga dihantar berkenaan dengan profil murid tahun 6 ni ke sekolah menengah. Walaupun untuk Februari ini mereka telah lepas ujian pelepasan tu, masukkan juga murid-murid tersebut. Ya, maksudnya bila ada dalam data Ogos yang lepas, data untuk yang dihantar kepada sekolah menengah pun masukkan juga. Maksudnya okay. Cik Mubarak, kita gunakan kata pusu data bulan Ogos lah ya? Ah, betul. Data Ogos ya? Data Ogos. Okey. Okey, maksudnya bila Ogos dia ada dalam dah dikenapasi murid pemulihan, maksudnya dalam rekod untuk kali ini Februari, saya cikgu letakkan perkembangan dia sampai konsert berapa dia menguasai. Kalau dia disahkan murid kurang upaya dan ada kad ataupun pengesahan doktor juga disertakan dalam profil itu. Ya. So bila ke sekolah menengah nanti, bagaimana guru di sekolah menengah menyambut murid-murid ini, mereka dah tahulah, okay, murid ini ialah murid yang disahkan dalam MBK. So tidaklah nanti sekolah menengah dia salahkan juga cikgu sekolah cikgu pemulihan kah di sekolah rendah, kerana murid ni tak kenal huruf lagi. Dah naik kata satu huruf pun tak kenal lagi. Jadi ada sesuatu, ada masalah di situ. Dia ada rekod yang kita sertakan tu menjawab segala tomahan-tomahan yang bakal kita terima. So jadi minta cikgu sediakanlah evidence ataupun segala instrumen yang telah dilakukan tu. Okay? Ada lagi? Baik. Saya rasa perkara ini telah pun menjadi satu kebiasaan dan juga cikgu pun dah faham berkenaan perkara ini. Cuma kepada guru-guru baharu, guru-guru baharu yang mengambil alih tugas guru pemulihan khas, mungkin ada yang telah berpindah ataupun yang baru posting, cikgu-cikgu bolehlah bertanyakan kepada kami ataupun rakan-rakan guru pemulihan dalam grup. Ya. Okey. Baik, saya rasa untuk peringkat awal ini berkenaan tindakan guru-guru, khususnya pengemas kinian fail, pemakas, kemudian profil murid tahun 6, saya harap semuanya jelas dan dapat melakukan tindakan-tindakan yang telah diberikan dengan baik supaya tidak ada berlakunya ataupun kesalahfahaman di peringkat sekolah menengah nanti kepada sekolah, kepada guru-guru pengajar khas lah khususnya. Okay, untuk pada peringkat awal ni daripada saya sekadar itu dulu. Kemudian kalau ada perkara berbangkit nanti kita akan bincang semula pada peringkat akhir nanti dalam hal-hal yang lain. So saya rasa kita teruskanlah kepada perancangan utama kita, iaitu berkenaan dengan okey, satu lagi perkara yang saya tak sebut tadi, APDM dan headcount. Okay, untuk kali ini sebenarnya tahun 2022-2023 kita pada awal kita telah maklumkan agar pengisian headcount cikgu-cikgu buat menggunakan tapak yang lama. Tapi hari ini akan diterangkan oleh Puan Raihan berkenaan dengan tapak headcount yang baru. Maka tugas cikgu agak bertambah sedikit. Saya faham dalam masa 2 minggu yang ada ini bermacam-macam perkara yang guru-guru terpaksa lakukan, tapi perkara itu juga yang kita kena lakukan atas arahan daripada pihak atasan. So dengan headcount yang baru ini, cikgu perlu mengisi sekali lagi untuk tahun 2022 dan 2023 seperti yang akan diterangkan oleh Puan Raihan nanti, ya. Dan juga APDM, ya.
rekod-rekod APDM kita minta guru-guru sediakan untuk dihantar kepada pihak kami, APDM dan juga headcount yang telah diisi nanti. Okey, baik. Saya rasa untuk seterusnya saya serahkan kepada Puan Raihan untuk meneruskan berkenaan dengan pengisian headcount dan juga pengisian APDM. Okey, Puan Raihan boleh teruskan. Rita, makan lagi. Mari makan. Sini ya. Jadi saya tolong lob susui biari tolong ada dengar dah makan tu tapi belum mula je ha banyak baru sudah makan kan okey tu lauk okey cakap lalu nak buat Google Meet. Panggillah pergi sana. Boleh kot kita orang punya okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, minta maaf eh ada masalah teknikal sikit tadi. Okey, saya sambung tentang penetapan KPI pemulihan khas. Okey, ini merupakan slot kedua lah untuk fikir pentadbiran dan juga guru pemulihan khas. Okay, selepas ini mungkin PK1 boleh meninggalkan Google Meet ni lah. Boleh dengar suara saya? Okay, saya kongsikan penetapan KPI.
Okey, baik. Yang ini borang akuan penerimaan bai'ah untuk 2023. Okey. Jadi minta kerjasama guru pemulihan bersama-samalah dengan PK1 untuk membantu guru pemulihan untuk mengisi borang yang sekeping ini. Okey, iaitu borang akuan penerimaan bai'ah sasaran murid pemulihan tahun 2023. Jadi di sini maklumat sekolah seperti biasa masukkan nama sekolah, nama guru pemulihan. Kemudian yang kotak hijau tidak perlu diisi kerana dia akan automatik dikira. Okey, yang trickinya di sini saya perlukan maklumat murid pemulihan literasi, numerasi dan juga literasi dan numerasi. Jadi saya minta kerjasama guru-guru pemulihan khas untuk semak data yang cikgu akan masukkan nanti. Okey, berapa orang lagi yang tinggal? Okey, untuk literasi katakan ada contohlah, literasi ada dua. Literasi sahaja. Kalau yang ni hanya dia ambil literasi sahaja. Jadi cikgu tak akan kira di sini. Cikgu tak akan ambil kira murid yang ambil literasi sahaja di sini. Literasi dan numerasi ni maksudnya murid ni ambil dua-dua subjek sekali. Okey, katakan murid literasi saja di sekolah cikgu ada dua orang. Kemudian numerasi mungkin ada seorang. Jadi kotak ni akan calculate teruslah. Okey, literasi dan numerasi selalunya akan lebih ramai lah. Mungkin ada 10 orang ke. Okey, kemudian enrollment. Minta tolong cikgu semak enrollment di sekolah tahun 1 hingga tahun 6. Katakan ada 400 orang murid. Tahun 1 hingga tahun 6 sahaja cikgu, tak melibatkan PPKI dan juga prasekolah. Okey. Kemudian di bawah sini adalah kotak untuk sasaran pemulihan khas tahun 2023. Jadi sasaran cikgu untuk literasi sahaja tadi dekat sini ada dua orang, jadi tak mungkin di sini pun dua sebab tak ada penurunan. Jadi berkemungkinan di sini akan satu. Okey, dan juga numerasi mungkin kosong. Saya letak nombor besar sikit lah kot, sekejap. 5. Okey, jadi dekat sini kalau cikgu tengok literasi ada 5 orang. Literasi maksudnya murid tersebut dia hanya ambil BM sahaja. Dia tak ambil numerasi. Jadi kalau dia ada 5 orang dekat sini, sasaran pada tahun 2023, berapa orang yang tinggal daripada 5 orang? Katakan cikgu target tahun 2023 akan tinggal 3 orang sahaja. Okey, manakala untuk numerasi mungkin tinggal satu orang, dan untuk literasi dan juga numerasi daripada 10 orang mungkin tinggal 8 ataupun 7. Okey, kemudian minta cetak borang ini dan minta tanda tangan daripada guru besar dan uploadkan ke Google Form yang akan diberikan nanti. Okey, saya rasa itu sahaja untuk penerangan KPI ni. Saya rasa jelas ke tentang pembahagian kotak-kotak yang bilangan murid tu? Saya rasa cikgu pemulihan dia faham tu sebab dalam APDM memang ada kan kotak literasi, numerasi. So cikgu tengok mana yang cikgu tandakan dua kotak tu bermaksud murid tersebut adalah literasi dan numerasi. Jangan kira dia dekat sini. Jangan kira dia dekat. Dekat sini. Maksudnya di sini untuk murid yang ambil kedua-dua subjek, di sini hanya single subjek matematik, di sini single subjek literasi. Selalunya literasi yang single ni dia sikit je. Dan numerasi yang single pun sikit sangat. Selalunya yang dua subjek serentak ni ramai. Selalunya begitulah. Ada juga mungkin ada juga yang lain daripada apa yang saya cakapkan. Okey. Setakat ni boleh ke? Assalamualaikum Puan Raihan. Assalamualaikum. Saya Amira, ada sikit soalan.
bahagian sasaran pemulihan khas untuk bilangan tu ialah bilangan murid yang tinggal ataupun bilangan yang kita target menguasai. Bilangan murid yang tinggal. Alright. Okay. Okay, bilangan murid yang akan tinggal daripada baki yang daripada lima ni, literasi lima orang. So berapa orang yang target akan tinggal dekat kelas pemulihan tahun 2023? Okay. Okay. Okay, faham. Terima kasih. Boleh. Okay, terima kasih. Okay, ada lagi soalan? Okay, Puan Norshida. Okay, Assalamualaikum Borehan. Saya nak tanya, data ni kita ambil data yang terkini yang sedang kami buat saringan ke data bulan berapa? Data yang terkini. Maksudnya yang akan berakhir 8 Februari ni? Data yang terkini sekarang kan? Ya, tarikh tutup 8 Februari. Untuk 8 Februari yang mana? Bukan 8 Februari. 31 kan? 31 hari itu kan dah habis untuk saringan. Ya, tapi data kita akan masuk pada 8 Februari kan? Untuk APM, hari ni dah buka dah cikgu. Oh, hari ni dah buka dah. Okey. Kemudian untuk sini macam Dajah nak ikutkan. Hari bulan tu saya subah kot. Mungkin cikgu confuse saya subah punya tu. Okey. Terima kasih. Okey. Ada lagi tak soalan daripada cikgu? Ataupun daripada PK1 sendiri? Maksudnya kita kena ikut data terkini yang selepas kita dah buat saringan sampai 31 hari bulan tu. Betul. Okay. Saringan sampai 31 dan kemasukan data bermula hari ini. Okay, saya rasa setakat itu sahaja dulu untuk PK1. Jadi sebelum PK1 penolong kanan meninggalkan Google Meet, saya mohon Puan Azila untuk masukkan link kehadiran untuk diisi. Okay, mohon kerjasama semua penolong kanan satu untuk mengisi kehadiran dan juga maklum balas. Okay, saya teruskan dengan headcount. Okey, untuk headcount tarikh pengisiannya adalah pada 1 hingga 15 Februari. Okey, yang ni dah mula slot dengan guru pemulihan ya. Guru PK1 kalau nak stay, boleh kekal dalam Google Meet. Jika tuan-puan ada urusan lain boleh meninggalkan Google Meet lah. Okey, terima kasih. Okey, headcount murid pemulihan khas sesi akademik 2022-2023 pengisian data adalah pada 1 hingga 15 Februari. Okey, jika cikgu lihat di sini ya dekat borang Excel ni, di bawah sekali ada 5 tab keseluruhannya. Pertama adalah KPI, kedua adalah tahap 1, kemudian yang ketiga adalah rumusan tahap 1. Kemudian yang seterusnya adalah tahap 2 dan juga rumusan tahap 2. Okey, untuk tahap 1 inilah apa borangnya. Okey, di sini cikgu minta cikgu mulakan menaik nama sekolah di sini. Okey, nama sekolah tak susah pun cikgu. Cikgu just type satu sahaja. Minta tolong cikgu type dalam perkataan yang penuh dan juga menggunakan huruf besar. Contoh Sekolah Kebangsaan Perempuan Methodist. Okey, contoh macam ni. Kemudian cikgu tarik satu saja pun tak apa, ataupun cikgu boleh tariklah sampai bilangan yang murid cikgu ada katakan 8 orang, so tarik je lah sampai 8 orang, ataupun cikgu tarikkan satu saja pun dah memadai. Yang bawah tu biar je kosong, tak apa.
Okey. Kemudian nama murid masukkan. Nama, kemudian di sini tahun. Cikgu just klik drop down menu yang ada. So klik sama ada murid cikgu tahun 2, tahun 3 dan sebagainya. Okey, untuk kali ini tahap 1 saya pihak kami perlukan juga data untuk tahun 1 ya. Untuk headcount. Untuk APDM tak perlu. Untuk headcount tolong masukkan sekali data tahun 1. Okey. Jadi cuma tahun 1 nanti dia tak ada lah. Yang match ni dia tak ada. Ada beberapa kotak yang dia tak perlu isi lah. Okey, untuk okey, masukkan nama murid, kemudian yang lain ni semua ada drop down menu lah. Terpulang kepada cikgu, cikgu nak menggunakan drop down menu ataupun cikgu rasa lebih cepat untuk type pun boleh, tak ada masalah. Boleh type. Tak semestinya menggunakan drop down menu asalkan cikgu menggunakan menaik perkataan yang telah dia setting dalam ni. Kalau cikgu type 22 memang tak ada typo kan. Memang tak akan keluar lah. Contoh dia akan jadi error lah macam ni. Okey. Okey, so cikgu isikan untuk POB, cikgu isikan pentaksiran bulan Mac yang tahun 2022 hari tu. Tengok balik data APDM, saya ada minta cikgu-cikgu untuk download data APDM tempoh hari. Jadi cikgu buka semula. Saya rasa sekarang pun masih boleh akses lagi data tahun lepas. Jadi cikgu download dan cikgu masukkanlah data nama-nama murid tersebut. Okey. Copy paste nama-nama murid, kemudian masukkan cikgu punya daripada apa DPM cikgu lah yang bulan Mac masih ada kan DPM. Jadi cikgu salin di sini constructnya, kemudian TOV, kemudian OTR 1 adalah berdasarkan TOV. Cikgu target katakan murid ini dapat K5 pada pentaksiran bulan Mac. Kemudian OTR 1 cikgu target dia akan naik ke K7. Okey cikgu, OTR 1 ni sama seboleh-bolehnya jangan letak samalah dengan TOV sebab ini menunjukkan kerja buat cikgu. Kalau cikgu letak sama maksudnya macam murid tu punya progress setakat tu je ke? Macam tu lah lebih kurang. Jadi cikgu up lah sikit kepada K6 ataupun K7. Maksudnya cikgu akan bekerja ke arah untuk memberi murid tersebut naik sehingga K7, K8 dan sebagainya. Okey, kemudian actual resultnya adalah pentaksiran Ogos hari tu. Dia dapat berapa? Katakan dia dapat daripada cikgu target K8 mungkin dia capai K7 saja, tak ada masalah. Okey, tapi target tu kena lebih lah daripada TOV sebab dia dah K5. Tak mungkin dekat sini K5 lagi. Okey, dia mesti lebih daripada K5. Okey, AR1 katakan actual result dia peperiksaan dia dapat K7. Yang ni tak apa, yang ni make sense sebab bila kita target tinggi kadang-kadang tak semestinya kita capai. Tapi bila katalah kita target dekat sini K7 juga dan dia capai K7. So maksudnya okey lah sebab AR dia actual result dia betul lah seperti mana yang cikgu target. Okey, kemudian untuk OTR2 cikgu target berdasarkan AR1 ni. Cikgu buat target cikgu berdasarkan AR1. So berapa dia akan capai untuk next pentaksiran. So yang kali ni punya exam lah yang bulan 2 ni. Katakan cikgu target bulan 2 ni daripada K7 ni dia akan naik ke K8 lah sebabnya ada cuti. Mungkin cikgu ambil kira murid ni ada cuti hari tu, cuti raya Cina apa semua nanti dia tak belajar lah apa, cikgu mungkin target naik satu je. Dan actual result dia sekali tengok-tengok masa cuti hari tu mungkin mak dia pergi hantar dia tuition, so dia naik up ke K11 contoh. Kemudian ETR, sepatutnya ETR ni selepas cikgu isi TOV, cikgu kena target dekat sini lah, tapi oleh kerana borang headcount ni kita terima lewat, kita pun baru terima, jadi kita mulakan maksudnya semualah kotak ni nak diisi. Tapi kalau untuk sesi akan datang,
kita akan buat KOV ni berdasarkan ujian Februari. Okey, untuk murid yang akan datang. Ni saya cerita yang akan datang. Okey, untuk yang akan datang maksudnya murid tu kalau tahun 2 dia dah naik ke tahun 3. So, pentaksiran Februari ni dekat sini dia akan jadi TOV. Pentaksiran Februari dia akan jadi TOV. Kemudian ETR adalah expectation kita, dia akan dapat capai berapa. So, 2 ni perlu diisi. 3 sorry, TOV, OTR 1 dan juga ETR perlu diisi pada awal tahun, awal sesi 2023-2024 nanti. Okay, setakat sekarang ni cikgu settlekan untuk yang 2022-2023 dulu. Boleh cikgu? Ada soalan ke? Nak tanya apa itu ETR? Ada soalan ke cikgu Yan? Cikgu Chong? Itu Chong Zesheng? Oh ya puan, nak okay. Tanya. Kalau saya ada murid yang macam berciri khas, sebab saya sudah bagi dia buat test pun dia tak boleh lepas, macam mana? Okey, yang tu kena tunggulah tahun depan, sesi akademik, bukan tahun depan, tahun ni juga sebab selalu terconfuse kan, sebab murid akan start balik semula bulan Mac. Jadi selepas bulan Mac nantilah kita akan adakan program outreach, so masa tu cikgu boleh masukkan nama dia lah untuk sebab hari itu dia tahun lepas dia sudah menghadiri program outreach okay. Itu so, untuk tahap 2 murid. Result saya. Doktor macam mana? Doktor suruh merujuk pakar perubatan okay. Tapi penjaganya macam kurang bekerjasama macam tu. Oh okey, macam ni cikgu berat? Tak dibawa. Kalau tak dibawa, cikgu kena masukkan juga dalam. Okey, jika tidak dibawa ke hospital, maksudnya tiada pengesahan murid tersebut ada masalah pembelajaran, datanya masih diperlukan di dalam headcount ni lah. Oh, okey. Okey. Okey, kemudian okay, kalau cikgu sampai macam mana kita ajar dia pun tak ada perkembangan. Tak apa cikgu, cikgu masukkan saja, nanti cikgu boleh PM saya untuk remark nama dia. Nanti saya tengok balik. Saya akan semak balik semula. Kalau sabu je, saya akan check lah kenapa. Okey. Okey. Okey, so di sini adalah untuk bahasa Melayu. Okey. Di sini adalah untuk bahasa Melayu dan di sebelah sini adalah untuk matematik. Sekiranya murid tersebut hanya murid bahasa Melayu, jadi cikgu key in bahagian ini sajalah sampai ETR ni. Kalau yang ni dah masuk ke matematik, sekiranya murid cikgu ambil dua-dua subjek, jadi perlu isi sampai hujung, sampai kolom P ni lah. Okey, kalau cikgu lihat di bawah sini ada kotak rumusan. Yang ini juga cikgu tak perlu isi lagi sebab yang ni, yang warna hijau ni cikgu tak perlu isi. Cikgu tak boleh isi pun sebab dah di apa, letakkan kata, di kata laluan. Okey, cikgu tak perlu isi yang bawah ni, dia telah pun disettingkan secara automatik, dia akan kirakan untuk cikgu. Jadi cikgu jangan risau bahagian analisis, cikgu hanya isi bahagian atas sahaja. Ini sahaja. Okey, kemudian untuk rumusan tahap 1, okey, memandangkan cikgu pun tahu dalam APDM kita tak kutip data tahun 1. Okey? Tapi yang untuk headcount ni kita perlukan data tahun 1 tu untuk kita merancang murid tu nanti dia akan naik ke tahun 2. Jadi kita nak rancang awal apa program yang sesuai. Okey? Jadi cikgu perlu asingkan dekat sini. Di sini tak perlu asing. Di sini cikgu masuk je tahun 1, tahun 2, tahun 3 tak kisah. Campur je kat sini. 1, 2, 3 lah maksudnya untuk tahap 1. Tapi untuk rumusan, saya minta cikgu asingkan. Dekat sini hanya cikgu kira hanya untuk murid tahun 1 sahaja. Berapa orang murid tahun 1 cikgu dan juga berapa orang murid tahun, murid. Ini bilangan murid . Cikgu jangan tersilap, tak boleh scale pula, construct tak. Sini bilangan murid. So pada bulan 3, bulan Ogos hari tu ada berapa orang murid cikgu? Murid tahap 1, tahun 1. Dan untuk tahun 2 dan tahun 3 ada berapa orang?
Okey, seterusnya kita pergi ke tahap 2. Tahap 2 pun sama juga. Cikgu perlu isikan markah murid tersebut. Okey, markah untuk bahasa Melayu ETR-nya kekal seperti ini. Jadi yang warna hijau ni cikgu jangan ubah. Ini tak perlu ubah. Yang ni biar saja. Sebab ETR ni telah ditetapkan, murid tersebut sepatutnya sudah boleh lulus, sudah boleh masuk ke kelas perdana untuk murid tahap 2. Tak kisahlah dia tahun 4 ke 5 ke 6, sepatutnya ETR dia memang dia murid tu lulus. Okey, jadi matematik 40 per 50 ni markah lulus kan? 40 per 50. Okey. So yang ni cikgu tak perlu ubah. Telah diisikan. So cikgu hanya masukkan TOV, OTR 1, AR 1, OTR 2 dan juga AR 2. Itu sahaja. Okey, next. Dekat bawah ni pun sama juga. Telah di lock. Okay, jadi cikgu tak perlu isi lah. Yang ni saya terlupa nak letak warna. Nanti saya warnakan dulu sebelum kongsikan dengan cikgu. Okey, nanti saya akan warnakan hijau. So cikgu tak perlu isi. Dia akan auto calculate lah untuk cikgu. Okey. So menguasai dan juga tidak menguasai. Jadi menguasai dia akan kira murid yang akan murid yang dapat 40 markah dan ke atas. Tidak menguasai murid yang dapat markah kurang daripada 40. Okey, seterusnya rumusan yang ni sama juga, bilangan murid, cikgu ada berapa orang? So cikgu nyatakanlah di sini berapa orang murid cikgu. Okey. Okey, setakat ni untuk head count Cikgu Liu ada persoalan ke? Cikgu Rahan nak tanya itu ETR bagaimana? ETR yang mana? Yang dekat tab mana cikgu? Yang ni ke? Bukan, yang before that itu. Sekejap. Yang tahap 2. Tahap 2 ke? Tahap 1. Tahap 1. Okey, untuk tahap 1 ETR cikgu kena masukkan. ETR. Ya, cikgu masukkan. Cikgu target dia dapat berapa? Target lah. Yes. Tapi itu sebenarnya dia sebenarnya OTR 1 pun target lah. Ya, betul. OTR 1 pun target, OTR 2 pun target, ETR adalah target untuk pelaksiran Februari ni sepatutnya. Tetapi memandangkan template-nya kita baru dapat, so baru nak isi. Kalau ikutkan awal tahun depan, awal sesi persekolahan yang hadapan ni yang 2023-2024, kita perlu isi dah lebih awal. TOV kita gunakan pentaksiran bulan Februari ni sebagai TOV. Kemudian perlu isi OTR, target murid tu. Kemudian kita akan targetkan lagi sekali. Final dia, dia dapat capai tak K12? EDR ialah final lah. Final target lah. Ya, yeah, ya. Yeah. Okey, ada soalan cik lagi cikgu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Perlahan saya nak tanya tentang pengisian data ni. Kenapa kita tak gunakan kemahiran pemulihan? Dan bukannya konsepak. Cikgu Rizwanah, saya tak dengar suara cikgu. Hello? Tak jelas. Okey. Tak jelas ke? Hello? Tak jelas. Okey. Saya nak tanya, saya nak minta penjelasan. Kenapa pengisian data ni kita tak gunakan kemahiran 32 tu? Kenapa nak gunakan kemahiran? Oh, kemahiran pemulihan. Kenapa nak masukkan ikut konstrak juga? Okey, untuk ikut konstrak ni, ini adalah template yang diberikan oleh JPN cikgu. Jadi kita tak ada pilihan. Maksudnya kita kena ubahlah daripada ujian kelepasan yang kita dapat ni, sebab dari BPPI pun memang guna kemahiran. Jadi daripada tu kita ubah balik konstrak lah macam tu.
Ya, kena kena masukkan dalam dalam bentuk konstrak, betul. Okey, baik. Okey, cikgu. Ini yang nak tanya Cik Raihan. Okey. EPR dia final lah. Jadi tadi Wan cakap nak. Dia adalah expected target result. Expected target result. Oh, tapi Wan tadi cakap nak refer to TOV. Ya, sebab sepatutnya awal tak tu saya kata sepatutnya perkara ini telah diisi awal lagi. Aha. Maksudnya ni sepatutnya kalau contohlah untuk sesi yang akan datang ni di pentaksiran March ni akan jadi pentaksiran Februari. Jadi TOV pentaksiran Februari ni cikgu akan target pada ujian pertama dia dapat berapa. Kemudian ETR hujung tahun nanti dia dapat berapa. Ha, macam itulah lebih kurang dia punya calculation dia. Final means sudah OTR satu. Ya yeah, betul. Sebab sekarang ni dia final yes. Lebih tinggi sikit lah. Ya yeah, betul. ETR lebih tinggi sikit sebab dia adalah hujung. Jadi oleh kerana template ni lambat, dapat lambat, jadi sebab itulah cikgu baru kena isi semua kotak. Sebenarnya kalau ikutkan untuk sesi akan datang, kita ada akan start isi lebih awal. Jadi ETR ialah final lah yang lebih. Ya betul, expected target result. ETR TOV ialah take off value, iaitu inilah exam punya apa, daripada pencapaian mana yang kita nak ambil untuk meningkatkan murid tu. OTR ialah operational targeted result. Operational maksudnya ke arah cikgu nak kerja, operasi cikgu, ke arah daripada murid tu. Kalau cikgu tengok contoh dekat sini, murid tu TOV dia K2. Sekarang ni cikgu nak beroperasi, cikgu nak buat kerja, rasanya boleh bagi buat kerja sampai dia K berapa. Sebab tu saya kata untuk OTR 1 jangan letak OTR 1 ataupun OTR 2, jangan letak sama dengan TOV. Mesti lebih daripada TOV sebab you are working, cikgu kerja untuk upkan murid tu. Ha, macam tu lah lebih kurang. Kalau boleh jangan letak sama, tapi kalau tak boleh, katakan murid tu memang teruk, tak apalah cikgu letak sama, tak ada masalah. Sebab dalam kemahiran pemulihan pun ada 32 kan. So nak murid nak capai dari satu konstrak ke satu konstrak pun saya faham dia lambat sebenarnya. Susah dia nak bergerak ke konstrak yang berikutnya sebab dia ada 32 kemahiran nak kena kuasai. Ya, betul. Jadi kalau misal kata kalau murid tu tak boleh, memang cikgu dah kena pasti TOV dia K2, tapi cikgu rasa macam murid ni mungkin ada masalah apa kehadiran, mungkin ada masalah memang mungkin cikgu pun nak refer dia pergi apa untuk check dengan doktor. Jadi dekat OTR 1 ni bolehlah letak K2 sama juga, tapi tak bolehlah letak lebih rendah, maksudnya sama ada setara atau lebih tinggi. Jadi ETR itu tadi you bagi contoh K7 lah, AR2 lah. Jadi dia lebih tinggi daripada AR2. Tak semestinya cikgu, sebab ETR ni cikgu target untuk murid tu. Berkemungkinan AR2 ni lagi tinggi daripada ETR. Lebih tinggi daripada ETR pun boleh. Sebab tu saya kata sekarang ni kalau ikutkan perkara ni, semua ni cikgu dah isi daripada awal, tapi oleh kerana template ni baru, jadi kita kena isi semula daripada awal sampai habis tahun. Itu kalau ikutkan pada awal tahun nanti untuk sesi akan datang di pentaksiran March August, pentaksiran March 2022 ni akan jadi pentaksiran Februari TOV. So nama murid cikgu mungkin sekarang di tahun 2 dia dah naik ke tahun 3. TOV dia adalah berdasarkan pentaksiran Februari yang baru cikgu sediakan baru ni. Kemudian cikgu dah boleh buat OTR dan sebagainya. Tapi yang tu saya tak nak cerita sekarang sebab kita selesaikan dulu yang 2022 dan 2023 dulu. Yang tu nanti next
dah buka sekolah lepas cikgu enjoy sebulan cuti, baru kita cerita pasal next punya cerita. Okay? Okay, okay. Alright. Okay, baik. Okay. Assalamualaikum puan. Dengar tak? Waalaikumsalam. Puan. Okay, baik. Saya nak ada sikit, tiga soalan boleh? Okay. Okay, tiga soalan. Baik. Yang pertama sekali tentang bai'ah. Tentang bai'ah tu yang untuk, bai'ah tu adalah adakah untuk tahun semasa tahun 2022 ataupun sesi akan datang? Sesi akademik akan tahun datang. Tahun semasa. Semasa yang 2022-2023. Okay, bai'ah adalah sesi 2022. Adakah termasuk tahun satu ataupun tak? Okey, tidak. Tidak. Bai'ah ni, KPI ni, untuk KPI ni, cikgu hanya masukkan murid tahun 2 hingga 6 sahaja. Okey, baik. Ya. Faham. Okey, baik. Perkara kedua, mengenai murid pindah masuk dan pindah keluar. Bagaimanakah untuk cara pengisian dalam apa tu tadi tu, hikam? Contohnya, murid-murid pindah, murid masuk, tak apalah, murid keluar pada bulan sebelum bulan Ogos. Adakah perlu isi ataupun tak perlu isi? Macam mana yang cara pengisian untuk murid pindah masuk, pindah keluar? Itu je. Okey, saya cuba explain. Kalau saya rasa ni saya faham kot apa cikgu masukkan. Okey, kalau macam tu, masukkan juga nama dia tapi isilah sampai, katakan sampai TOV je lah ataupun sampai Ogos je, sampai mana yang dia ada je lah. Okey, saya faham. Anda kata murid pindah masuk. Bagaimana pula? Adakah TOV tu kita ambil yang contohnya kalau dia masuk bulan 10 bermaksud yang AR1 tak perlu isi lah kan? Kita bermula, kita letakkan TOV tu, TOV saja. Tak perlu. Dan kita ambil yang semasa saja kan? Ya. Okey, saya faham. Okey. Baik, itu saja terima kasih. Okey, sama-sama. Puan Anna misalnya, itu okay. ini format apa, tahun satu tak perlu lah. Untuk headcount perlu masukkan tahun satu. Headcount perlu. Untuk bai'ah tak perlu. Untuk apa tak perlu? Untuk bai'ah ini. Yang ini. KPI. KPI tak perlu. KPI nanti saya akan tambah dekat sini. Bilangan murid pemulihan tahun 2 dan 6 saja. 2 hingga 6. KPI tak perlu tahun 1. Ya. Tahun 1 hanya di sini saja cikgu. Untuk di sini dan juga dekat rumusan. Rumusan pun asing data. Oh. Okey puan. Okey puan. Tahun satu mau tahun satu lah. Ya. Okey puan. Okey, tentang bai'ah tu kan. Bai'ah tu kita ambil murid berdasarkan data daripada MAS saja kan. Berdasarkan data MAS. Betul. Ya. Yang asal, yang asal. Murid pindah masuk tak perlu kira lah kan. Pindah masuk ke pindah keluar tak perlu kira tak kan. Tak perlu, tak perlu. Okay. Selamat petang puan. Okay. Nak tanya, tadi puan mula-mula kata bai'ah guna tata Ogos, tapi sekarang nak March ke Ogos sebenarnya bai'ah? March. Mula-mula punya. March 2022. Ogos, yang Ogos. Ogos ya. March ke Ogos? March. Okay, cikgu, March. Okay, yang awal. Terima kasih. Datang March. Okay, terima kasih ya. Minta maaf, cikgu. Assalamualaikum, puan. Waalaikumsalam. Saya nak tanya sekejap ya tentang sasaran pemulihan khas ni. Bilangan literasi, bilangan 3 ni, 1, 7 ni kiranya bilangan 3 ni murid yang kita tinggal ya? Yang tinggal ke atau yang sudah berjaya? Macam mana tu? Yang akan tinggal dalam kelas pemulihan. Okey. Terima kasih. Faham. Okey. Sasaran ni cikgu, cikgu berapa orang murid lagi yang akan tinggal dalam kelas pemulihan cikgu? Untuk memudahkan pemahaman cikgu, cikgu rasa ada berapa orang lagi yang akan tinggal dalam kelas pemulihan cikgu? Jadi, sekejap saya scroll ke bawah sikit.
Jadi target pada tahun 2023 sesi akan datang lah, maksudnya 2023-2024 ni akan ada 11 orang daripada 18 orang, macam tu lebih kurang. Okay, gunakan data March. Bilangan murid pemulihan, bilangan murid pemulihan, isikan murid tahun 2 hingga 6 sahaja. Nanti saya akan remarkkan dekat sini sebelum saya kongsikan template ni. Selamat petang, Puan. Ya, selamat petang. Bolehkah saya tanya, itu enrollment murid, itu KPI punya, tahun 2 hingga tahun 6, betul? Nah, tahun 2 hingga tahun 6 saja. Jadi nak ikut untuk bilangan murid pemulihan tahun 2 hingga 6, enrollment 1 hingga 6. Oh, 1 hingga 6. Jadi yeah, kita ikut bulan Mac atau yang terkini? Enrollment. Ya, yeah, enrollment. Bulan Mac juga, bulan Mac juga cikgu. Bulan Mac jugalah. Kerana yeah, murid saya sudah enrollment sekolah sudah kurang. Okey. So tengok bulan Mac cikgu. Bulan Mac 42 lebih lah. Sekarang tinggal 41 lebih saja. Okey, nanti cikgu isi ke dia ikut enrollment pada bulan Mac 2022. Mac tentang itu headcount, bolehkah saya copy itu headcount yang saya sudah isi pada 2022 itu? Salin sahaja. Yang ni apa? Yang berbeza cikgu? Ya, ya, yang sedia ada itu. Dia tak sama cikgu. Ya, saya tahu. Kita okay, masuk itu March ialah actuary result 1, betul? Actuary result 1 ialah March. Masukkan di sini. Ya. Maksudnya kemudian result itu, tu cikgu nak salin ke sini. Result murid yeah, tu. Boleh, yeah, boleh. Salin saja, boleh? Ya, ya, betul. Betul kemudian itu actuary itu kedua itu kita salin ke itu August sana lah. Ketiga ialah February. Kerana saya sudah isi yang lama itu. Semua. Jadi saya salin sajalah. Betul. Hello. Boleh dengar? Betul cikgu. Ya, yeah, salin saja. Okey, boleh ya. Thank you. Okey, cikgu Nurhawati, March 2022. Yang ni yang yang ni yang tahun yang sesi 2022-2023 punya cikgu. Masuk markah ikut kertas ujian sekolah kah? Ni kan ujian, ujian pelepasan cikgu. Cikgu Kong Wei Yi, ujian pelepasan. IPP2M dan juga IKAM. Selamat petang Puan Raihan. Ya. Boleh tak Puan tunjuk untuk slide ke tahap 2 tu? Sebab tadi saya nampak BPPI untuk IKAM dia tak sama, dia 67 markah dengan IPP2M markah penuh dia adalah 50. Macam tak sama je jadi. Yang mana maksudnya? Yang ni ke? ETR ke? Markah ETR tu ya. Sebab saya nampak tadi bahasa Melayu dia 50. 40/50 untuk bahasa Melayu. Kalau matematik yang IKAM tu dia 67 markah penuh. Oh, matematik 67? Dari borang BPPI tu lah yang saya nampak tadi. Nanti saya simak semula cikgu. ETR ni untuk tahap untuk matematik cikgu, yang BM betul kan 40/60? BM 50 saja, tadi nampak BPPI sana pun sama. Dekat mana cikgu? Borang BPPI yang ikut yang sebelum ni Encik Mubarak yang share ada satu borang instrumen BPPI yang terbaru kan untuk IPP2M dengan IKAM. Okey, tak apa cikgu, saya simak semula, nanti saya akan betulkan kalau betul apa yang cikgu cakap tadi. BM per 50. Lepas tu berapa? Markah lulusnya berapa? 40.
40 per 50. Okey, untuk ya. matematik pula dari saya nampak yang full marks tu 67. Dia kalau masuk kelas perdana kena 60. Okey, sekejap saya tengok dekat. Okey. Okey, betul. Betul cikgu. Saya yang tersilap. Betul cikgu. Saya yang tersilap. Saya dah simak. Untuk BM tak apa. Nanti template ni saya akan betulkan dulu sebelum edar pada cikgu. Okey. Saya dah simak. Untuk BM 40 per 50 menguasai. Untuk matematik 60 hingga 67 menguasai. Maknanya 60 60 ke atas lah. 60 hingga 67 lah. Ya, betul. Terima kasih. Okey, terima kasih cikgu atas cikgu pekalah dengan apa yang terkini ni. Saya pun tak perasan tadi. Saya dah semak dekat PC sebelah saya ni. Betul. Okey, nanti saya akan betulkan semula yang ni cikgu jangan risau ETR. Okey, ada apa-apa lagi cikgu? Okey, Puan Raihan, untuk untuk confirmation yang kita buat ni semua untuk tahun 2022, 2023 kan? Betul, dan betul. Bila nak masuk bulan Mac 2023, 2024 kita akan buat lagi sekali borang ini. Betul. Okey. Betul, tapi kita akan mula awal lah. Maksudnya nanti kita masukkan bulan apa yang tadi saya katakan pentaksiran Februari ni sebagai TOV. Lepas tu baru kita boleh terus target ETR. Betul. Okey, faham. Okey, soalan daripada Cikgu Farida Puan, jika murid dah lulus dalam ujian bulan Januari 2023, perlukah masuk nama murid tersebut dalam akaun? Ya, perlu. Perlu sebab yang ni data tahun ini Cikgu. Data tahun daripada Mac 2022 sehinggalah March, sorry, sehinggalah Februari 2023, sorry. Okay, ada lagi soalan cikgu? Cikgu Liu? Cikgu Norshida? Soalan tu? Ya, perlahan, macam sekolah saya cuma ambil satu, saya cuma ambil BM. Tapi matematik saya tak ada buat saringan. Jadi saya tak perlu masukkan matematik. Murid tu memang tak ada murid matematik lah maksudnya. Ya, memang belum kami tak, memang tak ambil lagi tahun satu. Tak apa, masuk je yang mana yang ada lah cikgu. Mesti saya isi untuk bahagian BM saja. Betul. Okey. Maksudnya yang apa itu saja kan murid yang ada. Jadi masukkan bahagian BM. Dalam BM pun cikgu masuk BM saja ke? Ya. Tapi tahun nanti tahun 2 baru saya mula nak ambil murid-murid yang tak kuasai untuk tahun 2 matematik. Okey. Ini yang tahun 1 ke ni cikgu masukkan? Ya. Yeah. Okey. Masukkan BM saja. Okey, baik. Terima kasih. Okey, sama-sama. Cikgu Liu, ada soalan ke? Okey, ada lagi soalan daripada jika tiada murid pemulihan tahun 4, perlu masukkan markah IPBM 2. Tak perlu cikgu, kalau tak ada muridnya tak perlulah. Kalau ada murid yang menduduk yang masuk kelas pemulihan, perlu. Okey, satu lagi ya, satu perkara lagi saya nak ingatkan. Tolong cikgu tentang data ni, tolong pastikan data yang cikgu masukkan tu tepat. Bukan sebab apa. Kadang-kadang kita kata murid tu dah lepas, tapi bila dia pergi sehingga ke Sekolah menengah dapat produk itu. Orang akan sekolah rendah kata murid tu tak boleh baca 2M. Jadi ramailah kes-kes yang macam tu. Kes yang dia pergi ke sekolah menengah sebenarnya dia tak boleh membaca pun. Dia tak boleh kenal huruf. So kalau boleh tolong cikgu, cikgu kenal pasti murid cikgu betul-betul. Pastikan dia ada dalam kelas pemulihan kalau dia perlu dibimbing, perlu dipulihkan. Okey. Ada lagi soalan cikgu?
Cikgu Liu, Cikgu Rizwana. Assalamualaikum, saya nak tanya lagi sekali tentang kontrak. Tentang? Kontrak. Suara cikgu, dia macam teles. Apa dia tentang apa cikgu? Saya nak tanya pasal kontrak tu berkaitan dengan kemahiran pemulihan. Okey. Boleh dengar tu? Okey. Kalau ikut BPPI yang terbaru ni, yang ujian kelepasan terbaru dari JPN, dari PPD KU, kalau banding dengan perkaitan kemahiran pemulihan dengan kontrak yang Encik Mubarak ada kongsikan pada tahun lepas, dia ada satu lopong. Contohnya kan, kalau murid tu dah boleh capai kemahiran 29, tapi dia cuma lulus kontrak 7. Dia cuma berada di kontrak 7. Kemudian kontrak 8 tak ada kemahiran. Kontrak 9, 30, kemahiran 30. Kontrak 10, 31. Kontrak 11, lopong. Kontrak 12, kemahiran 32. Dia macam tu. Sedangkan dalam BPPI yang terbaru ni, lagi satu, contoh soalan 6. Dia KP 8 hingga 13. Kemudian soalan 7, KP 14 dan 15. Tapi dua-dua tu ada dalam kontrak 5. Okey, saya mohon Cik Mubarak untuk respon. Sekejap saya minta Cik Mubarak untuk bantu tentang ni. Okey, kejap ya. Cikgu Rizwanah tanya ya? Ya. Okey, yang Cikgu Rizwanah maksudkan ada hantar kat saya berkenaan dengan apa sasuba dengan konstrak itu ya? Bukan, yang konstrak. Konstrak, okey. Dah jawab. Okey, saya terlepas pandang sekejap. Boleh ulang sekali lagi tak soalan tu? Suara saya tak clear ya? Okey. Boleh. Okey, macam soal untuk data yang terbaru ni kita masih gunakan kontrak. Kemudian masih tak jelas ke? Okey, boleh. Okey, kemudian kami kena gunakan DPPI yang terbaru yang menggunakan KP kan, kemahiran pemulihan. Contoh kalau murid tu mengikut BPPI, dia dah boleh sampai KP 29. Tapi kalau ikut perkaitan kontrak yang Cik Mubarak ada kongsi tahun lepas, 29 tu dia masih di kontrak 7. Kemudian untuk kontrak 8 tak ada perkaitan KP. Kosong, lopong. Ada sambungan 30, kontrak 10 ada 31, kontrak 11 dia lopong balik. Kemudian dia kontrak ke 32 tu, kontrak 12 terus. Okey, Cikgu Rosana. Ya. Okey, saya rasa yang saya ingat yang cikgu kata saya kongsikan dulu, ni maksudnya kontrak yang kontrak yang berkaitan dengan kemahiran 29 ni dia ada dalam kontrak 7 kan. Sebenarnya ini dikongsi juga oleh Cikgu Rizwan, tak silap saya. Okey, Cikgu Rizwan dah kongsikan untuk dia ada perkaitan. Jadi maksudnya cikgu tak perlu ajar untuk semua kontrak tu sebab dia ada perkaitan. Jadi cikgu kena tengok jugalah kalau dia dah di kontrak pemulihan 29. Okey. Tadi cikgu kata ada kontrak 7 di situ kan? Kalau masih ada yang dia belum lepas lagi, kontrak 7 tak lepas lagi. Jadi murid tu dia kita tak boleh letak yang murid menguasai lah. Dia kena menguasai semua kontrak. Semua kemahiran. Tak, dia dah sampai kontrak 29. Tapi ada yang kontrak 7 tu dia tak lepas lagi. Tak, maksudnya macam ni. Kontrak 9 tu sekarang ni, kalau kontrak 9 pula. Kemahiran pemulihan 29 tu dia ada lepas. Tapi kalau ikut
kalau kami nak isikan data, data ni ikut kontrak. Jadi pameran 29 tu, kalau ikut dah hujung-hujung, kita kan nak letak kontrak tu hujung. Saya faham. Sebenarnya bukan soalan Cikgu Rizwaniah ni, sebenarnya cikgu nak bagi tahu kemahiran 29 sebenarnya sikit lagi murid nak melepasi sebenarnya. Okay. Dia sepatutnya dia boleh dah melepasi, dah boleh baca frasa ayat mudah pendek. Tapi bila dia pindah kepada konstrukt, dia jadi pula konstrukt 7. Ada lagi 5 konstrukt dia nak lepas, jauh lagi. Faham tak? Jadinya dia jadi teka belakang pula, mundur pula. Sebab tu kami cikgu pemulihan ni kami prefer kemahiran kami ditetapkan. Ya, betul. Okay, maksudnya untuk di dalam kalau itu data dia mengelirukan. Okey, maksudnya kalau dalam headcount ni cikgu prefer letak, bukan letak konstrukt, letak kemahiran. Ya, betul. Kalau boleh kemahiranlah. Okey, baik. Puan Rehan, macam mana? Bolehkah kita buat tambahbaikan? Yang ni template daripada GN, cikgu. Setakat ni, ini yang diberikan, jadi saya follow lah apa yang diperlukan. Ya, betul. Okey, tak apa. Mungkin saya boleh cadangkan nanti kepada JPN. Kita boleh cadangkanlah kepada JPN untuk tukar kepada kemahiran. Ya, untuk lebih mudah untuk pengisian kan. Okey, kita tunggu dulu soalan tu. Nanti kita akan bincangkan kemudian. Boleh Cikgu Rizwana? Baik. Cikgu Rizwana, ada lagi tak? Boleh ke? Oh, boleh. Terima kasih. Okey, sama-sama. Terima kasih cadangan cikgu. Kami sangat menghargai dan kami pun sangat prihatin dengan orang kata susah cikgu nak isi kan. Kami pun faham, tapi oleh kerana JPN ni tak macam ni, kami pun terpaksalah keluarkan tapak yang sama dengan JPN sebab nanti dia akan menyukarkan pula bila nak analisis apa semua kan. Bila kita ada 32 konstrukt yang JPN nak 12 je, macam mana pula? Macam tu lah lebih kurangnya. Okey, saya nak respon kepada Cikgu Lam Lim Min. Sekiranya murid sudah lulus dalam DPM Ogos 2022, perlu saya isi lagi OTR 2 dan AR 2 Februari 2023? Tak perlu cikgu. Okey, maksudnya murid dah lulus dalam DPM, OTR 2 dan AR 2 tak perlu. ETR perlulah. Kalau dia di tahap 2 tak perlulah sebab dah ada kan automatik. Kalau dia di tahap 1 itu perlu. Sebab itu cikgu akan target pada awal tahun kalau ikutkan berapa murid akan capai. Boleh cikgu Lam Limin, okey ke? Okey, semua request untuk ikut konstrukt. Tak apa, nanti kami akan panjangkan kepada JPN. Kami akan bincang dalam unit, tengok macam mana yang boleh kami tambah baik lagi ya cikgu. Okey, mungkin yang kali ni cikgu isi tapak ni dulu dan mungkin pada tahun depan ke kita tengok macam mana hasil perbincangan dengan pihak atasan. Sebab kita tak boleh nak simply buat keputusan kan. Siapalah saya nak menukar keputusan JPN, keputusan yang tertinggi. Okey, ada lagi soalan cikgu? Kalau tak ada, saya nak pergi ke APDM. Assalamualaikum. Salam. Okey, saya nak tanya, kalau budak yang dah melepasi, kita tak payah buang lah kan, kita telah lulus saja. Sebab daripada situ kita boleh nampak dia punya peningkatan kan? Peningkatan murid. Macam mana? Kalau macam budak tu dah lulus. Lulus yang kat mana cikgu? Yang AR berapa? AR1 ke AR2 ke macam mana? Mungkin dalam AR2 lah dia dah lulus kan. Untuk yang terbaru ni kita tak payah buang nama budak tu kan. So kita just tulis kat situ dia dah lulus. Dia capai K12 lah maksudnya. Maknanya ETR cikgu berapa? Cikgu masuklah AR dia ialah AR12. AR12 pula dah. Dekat AR2 tu K12.
Maknanya kita tak payah buang nama dia kan? Tak perlu. Maksudnya tahun depan dah tak adalah nama dia. Yang untuk sesi akan datang ni, nama dia dah tak adalah. Okey. Maksudnya yang sesi ini ada sebab dia sampai AR2. Kalau dia di AR1 dia dah K12. Maksudnya dah tak adalah lagi untuk OTR2 dengan AR2 macam yang cikgu siapa tadi tanya, cikgu Lam tanya. Tapi kalau dia AR2 baru dia capai K12, maksudnya nanti nama dia untuk sesi 2023 2024 tak adalah. Kalau dia lulus dekat AR1 maknanya tak payah buang jugalah kan? Kalau dia lulus dekat AR1 dia dah kira bukan murid pemulihan lagi lah kan? Tapi nama dia tak digugurkan lagi kan? Tak, maksudnya masuk je sampai AR1, yang OTR2 semua ni biar je lah kosong. Okay. Terima kasih. Okay. Untuk pengisian sekarang isi ikut konstrak 7 ke kalau murid lepas kemahiran 29 atau macam dulu ikut balik perkembangan terkini murid? Yang ni saya minta Cik Mubarak respon lah soalan ni. Okay. Saya rasa ada kekeliruan ni dekat kemahiran 7 dan KP29 tadi kan. Sebenarnya untuk konstrak ni, kita masih ikut yang konstrak yang asal hari tu, yang cikgu biasa isi headcount yang sebelum ini ataupun DPEM yang sebelum ni. Maksudnya kan dia ada konstrak 1 hingga konstrak 2, apa kemahiran yang ada dalam tu. Konstrak 3 hingga 5. Kemudian konstrak berapa? 6 hingga 8. Last kali konstrak 9 hingga 12. Okay? Dalam situ kan ada dinyatakan konstrak 1 hingga 2, apa kemahiran pemulihan dia yang ada dalam konstrak 1 dan konstrak 2 tu. Kita guna yang itu. Yang untuk yang cikgu apa tadi? Okay, Rizwanah tadi. Masukkan yang kata konstrak 7 pun ada dalam KP29 tu, yang itu kita bagi sebagai panduan untuk cikgu dalam penyediaan RPH. Sebab dalam kemahiran 29 ni konstrak 7 pun ada, itu maksud dia. Tapi untuk penetapan, untuk kita letakkan pencapaian murid ni dalam rekod perkembangan, kita letak yang biasa cikgu isi dalam DPEM tu. Konstrak 1 hingga konstrak 2. Okey. Konstrak 3 hingga konstrak 5, macam tu. Boleh? Boleh cikgu? Boleh cikgu. Cik. Kan? Tu yang saya rasa ada silap faham sikit tu. Yang asal tadi yang Cik Rizwana sebut tu, yang itu untuk panduan penyediaan RPH. Tapi untuk pencapaian konstrak murid, kita ikut yang biasa isi dalam DPEM tu lah. Okey, ada lagi? Okey cikgu, saya rasa jelas kot yang penerangan Cik Mubarak. Ada lagi soalan tentang headcount? Kalau tak ada, kita nak pergi ke APDM. Okey, untuk headcount, pengisian data bermula 1 hingga 15 Februari, mulai pada hari ini juga sehingga 15 Februari. Jadi ada 2 hari lebih kurang macam tu untuk semakkan data. Nanti tengok macam mana. Kalau cikgu tak nak diganggu sewaktu cuti, cikgu isilah betul-betul supaya tak perlu saya nak call cikgu, nak tanya dengan cikgu. Sebab cikgu dah nak cuti kan? Last 17 nanti. Okey. Satu lagi cikgu, data APDM murid pemulihan khas. Okey, data APDM pun sama, buka pada satu hari bulan. Hari ni APDM dah buka, tetapi okey, hari ni tadi saya telah menerima mesej daripada KPM dan juga JPN memaklumkan APDM mungkin sukar untuk diakses hari ini ataupun sehari dua ni lah sebab ada isu. Jadi mungkin hari ni cikgu tak dapat buat lagi, mungkin esok cikgu try, lusa try sehinggalah 12 hari bulan. Kemudian kita akan buat verifikasi data pada 13 hingga 17 hari bulan nanti. Okay, saya akan semaklah siapa yang dah buat belum. Satu lagi cikgu, data guru. Saya sangat berharap, saya harap semua dah hantar cikgu, saya tak sempat lagi nak semak. Saya harap cikgu semua dah hantar data guru sebab tak ada apa pun maklumat tentang diri cikgu sahaja. Okay,
dan juga tentang kelas cikgu, berapa bay kelas cikgu, itu sahaja. Tak ada yang apa kata maklumat tambahan yang semua tu soalan-soalan yang cikgu biasa jawab dalam DPM sebelum ni. Okay, so minta yang belum buat lagi minta tolong segerakan, sepatutnya dah tutup semalam, minta tolong hari ni segerakan sebab saya tak sempat lagi semak siapa yang dah belum isi. Okay, untuk APDM saya galakkan cikgu isi dulu data APDM. Okay, selesaikan dulu APDM sebab APDM ni cepat cikgu nak buat kan, cikgu just tick murid tu pemulihan ataupun tidak. Okay, kalau cikgu nak mula memandangkan data APDM ni pula ada isu hari ni, kalau cikgu nak mula dengan headcount pun boleh mula. Saya akan edarkan selewat-lewatnya esok pagilah template tu. Ataupun hari ni, sekejap lagi petang ataupun malam ni saya cubalah untuk sebab saya nak kena betulkan balik template tadi kan, ada yang kesilapan tu sebelum saya kongsikan dengan cikgu. Okey, puan murid APDM dah lulus ujian Januari 2023, perlu masukkan nama murid juga ke? Okey, yang dah lulus tak perlu masukkan lagi. Okey cikgu, yang ni pun satu lagi isu yang saya nak okey, yang pun satu lagi isu yang saya nak maklumkan kepada cikgu, sekiranya murid tersebut telah pun melepasi semua konstrak, okey, semua konstrak, kemudian katakan dia masuk semula, katakan dia dah lepas. Lepas tu cikgu kelas perdana hantar semula ke kelas pemulihan. Sebaiknya dia hanyalah dianggap sebagai murid tumpang sebab kita tak nak data kita dah kurang lepas tu tambah balik. Kalau boleh, bila dia dah lepas, maksudnya dia dah lepas lah. Kecuali kalau ada isu-isu tertentu lah. Okay? Boleh cikgu? Okay, ada lagi soalan? Okay, kita masuk ke hal-hal lain. Cik Mubarak ada nak tambah apa-apa ke? Cik Irwan? Puan Azila? Okay, untuk hal-hal lain, sebelum ke hal-hal lain tu, saya masuk sikitlah untuk yang headcount tadi. Baik, tadi Puan Rehan dah maklumkan berkenaan dengan KPI kan? Okay, jadi cikgu, okay. Ni untuk panduan lah cikgu masukkan murid-murid dalam headcount sebab KPI ni sebenarnya dia ada kaitan dengan pengisian headcount kita. Okay, apa yang saya maksudkan ni, bila cikgu letakkan contoh KPI cikgu nak murid pemulihan cikgu ada 30 orang. KPI kita hanya nak tinggal 20 orang, maksudnya 10 orang sudah melepasi. Okay, jadi yang 10 orang yang cikgu target untuk melepasi ni, di dalam headcount tu sebolehnya untuk ETR cikgu letaklah mereka ini K12, iaitu murid yang apa nama kemahiran yang akhir lah, maksudnya dia menguasai. Okay, tu dia ada kaitan dengan KPI dengan headcount. Boleh faham cikgu eh? Okey, seterusnya saya masuk kepada berkenaan dengan Cik Barak sekejap. Ya, yeah. Tak jelas sekejap, ke? Saya nak respon ni, Cikgu Kalimatun bertanya, kalau murid memohon untuk PPKI, kena masuk juga dalam APDM. Okey, selagi murid tu belum masuk ke PPKI, perlu masukkan dalam APDM. Kemudian Cikgu Fusu guide tentang APDM, murid pemulihan tahun 1 perlu isi tak? Tak perlu. Tahun 1 hanya isi dalam tapak headcount sahaja. Okey? Dalam APDM tahun 1 tidak diperlukan maklumatnya. Okey cikgu, jelas? Okey, terima kasih. Cik Mubarak boleh sambung. Okey, cikgu kena jelas ya. Jangan terkeliru pula nanti nak isi APDM masuk tahun 1 sekali. Ha. Okey, kena jelas. APDM tahun 2 hingga tahun 6. Okay, headcount tahun 1 hingga tahun 6. Ha, kena jelas tu. Okay, sedikit saja berkenaan dengan program membaca Sasuba, buku Sasuba.
Okey, ada beberapa orang guru yang PM kepada saya bertanyakan berkenaan dengan program ini. Okey. Saya maklumkan sekali lagi, program ini berakhir pada 8 Februari untuk kita ambil masa mencetak sijil murid-murid yang berkenaan, dan sebolehnya kita sampaikan sijil murid-murid itu sebelum cuti sekolah ni. Sebab itu saya letakkan pada 8 Februari. So tugas cikgu pada 2 minggu ini agak sibuk sikit lah. Ya. Kerana apa yang kita boleh jalankan, mana yang sempat kita buatlah, ya. Okey. Untuk Sasuba, ada yang bertanyakan kalau murid dia ramai yang dah menguasai buku jilid 1 dan jilid 2 tu, nak buat video record video tu seorang-seorang ke atau boleh berpasangan? Okey. Saya bagi jawapan, kalau kata ramai dan mungkin masa cikgu agak terhad kan. So saya benarkanlah untuk buat secara berpasangan. Tapi biarlah jelaslah apabila murid-murid tu membaca, ya. Kita boleh lihat dua-dua dapat menguasai. Okey, kemudian ada juga yang bertanyakan link, dia tak guna link YouTube tapi link Canva. Boleh, tak apa, tak ada masalah. Yang penting ada video yang kamu boleh tengok, bukti murid tu boleh kuasai jilid 2 tu. So cikgu sebenarnya tak susah pun. Kita dah buat ujian pelepasan. Jadi kalau murid yang dah lepas, cikgu ambillah murid tu terus pergi kepada petikan yang terakhir dalam jilid 2 tu. Kalau dia boleh baca, maknanya dia boleh menguasai untuk kemahiran yang terakhir tu, cikgu rekodkan video, hantar kepada link yang diberikan untuk kita berikan sijil kepada mereka. Okey, jelas untuk Sasuba, dan kita harapkan untuk program bacaan Sasuba ni harap cikgu dapatlah jalankan, ya, sekurang-kurang adalah sijil kepada murid-murid tersebut. Okey, dan juga adalah penggunaan modul Sasuba yang kita bagi itu untuk digunakan di kelas pemulihan. Tapi untuk sesi akan datang, kita mungkin akan buat dengan lebih terperinci. Kita mungkin akan pada sesi fasa pembelajaran sesi pertama, mungkin kita tengok bacaan kali pertama murid dah boleh kuasai, semua murid dah boleh kuasai sampai kemahiran berapa. Okay, kita jalankan pada tahun ini kerana modul Sasuba tu pun siap pada modul Sasuba pun disiapkan pada akhir tahun 2022. Jadi so kita terpaksalah buat dengan cara ini. Cikgu pilih murid yang boleh menguasai terus kepada muka surat ataupun kemahiran 32, kemahiran 32 tu. Okey, seterusnya saya, okey, sebelum tu untuk Sasuba ni ada masalah tak? Cik Mubarak. Ya, yeah, ya. Yeah. Nak tanya, kalau kata macam murid saya dah melepasi ujian pelepasan, mm-hmm, lepas tu sampai ke bacaan petikan tu, sebab petikan tu mudah jadi murid tu boleh baca, mm-hmm, tapi bila saya nak ambil murid tu untuk baca Sasuba pula, dia dah tergagap-gagap. Lepas tu ada juga yang dia dah sebut-sebut pun tak boleh. Jadi ujian pelepasan dia lepas tapi Sasuba, mm-hmm, dia tak lepas. So saya tak adalah masuk nama dia, tak semestinya bilangan yang sama. Ya, yeah, yeah, betul. Cikgu, cikgu lebih mengenali murid cikgu tu. Kalau rasa dia boleh lepas, dia boleh menguasai, cikgu letak je lah untuk Sasuba tu. Sasuba tak lepas, ujian pelepasan lepas. Ujian, okey, faham maksud dia. Faham. Okey, ha. Okay, ada yang bertanya sekejap, eh. Di mana boleh dapatkan lagi modul Sasuba untuk sesi 23-24? Okey, kalau yang bertanya ni maksud dia nak tambah lagi modul. Cikgu boleh scroll balik dalam grup tu, ada nama pembekal tak silap saya dalam tu. Boleh terus berhubungi pembekal tu. Sebab urusan untuk pembelian pun semua ni terus kepada pembekal. Kami tak buat urusan pembelian dan pengedaran tu. Okey. Baik. Saya rasa semua sekolah dah dapat kan set dua set modul Sasuba tu.
So harap-haraplah penggunaan dia dapatlah kita gunakan semaksimum yang mungkin. Baik, untuk sasuba selesai, saya harap dapatlah cikgu-cikgu masukkan maklumat yang diperlukan dalam link yang diberikan sebelum ataupun pada 8 hari bulan Februari ini nanti ya. Okey, baik. Seterusnya saya masuk sedikit berkenaan dengan hari apresiasi. Okey, untuk makluman surat belum lagi ditandatangani oleh tuan, akan dikeluarkan mungkin esoklah ya. Okey, maklumat awal saya telah pun masuk dalam grup guru pemulihan dan yang semalam saya minta guru-guru yang vegetarian kan maklumkan kepada kami untuk jawatankuasa makanan sediakan makanan. Okey, untuk makluman awal juga hari apresiasi ini juga kita akan buat di SJKC Samchai. Ada wakil SJKC Samchai dalam ni, kita ucap terima kasihlah ya kerana menakan tempat. Okey, kemudian kita jalankan pada pukul 8 pagi. Dan untuk makluman untuk SJKC Samchai ni parkingnya agak terhad. Jadi kita sangat-sangat galakkan cikgu kongsi kereta pada hari tersebut. Okey, untuk ke SJKC Samchai. Okey, itu untuk hari apresiasi. Baik, berkaitan dengan apresiasi juga saya rasa Cik Irwan ada hubungi guru-guru yang terlibat dengan inovasi. Okey, guru-guru yang terlibat dengan inovasi agar boleh menyediakan bahan-bahan yang telah dihasilkan tu untuk kita buat pameran pada hari tersebut. Jadi maklumat awal hari Selasa 7 hari bulan kita adakan raktai ataupun persiapan. Jadi untuk guru-guru yang terlibat dengan inovasi ni bolehlah kalau nak bawa barang ataupun bahan-bahan tu pada hari Selasa untuk persiapan kami boleh sediakan tempatlah pada hari Selasa tersebut. Okey. Kemudian berkenaan dengan okey, outreach. Okey. Outreach seperti yang telah dimaklumkan oleh Encik Irwan pada analisa yang dijalankan hanya okey, ada 45% lagi murid-murid ni belum ada apa-apa tindakan. Maksudnya belum pun dibawa kepada PKD, kepada doktor untuk disahkan. Okay. Jadi saya harap sebab kita ada murid tahun 5 dan tahun 6. Tahun 6 mungkin kita tak sempatlah untuk bawa kepada doktor untuk disahkan. Tapi tahun 5 harap pada tahun harapan murid-murid ini ada tindakan daripada pihak sekolah ataupun ibu bapa untuk dapatkan pengesahan murid ini daripada doktor. Okay. Kerana kalau tahun 6 masih ada lagi murid yang tak lepas tapi dia dah disahkan oleh pegawai daripada JPN, maka rugilah kita. Sepatutnya murid itu dah boleh dikeluarkan daripada data pemulihan tapi kita masih simpan dia sebab tak dapat ataupun tidak ada tindakan daripada cikgu ataupun ibu bapa untuk disahkan oleh doktor. Tapi seperti mana yang dimaklumkan oleh Encik Rewan sebelum ini, buat masa sekarang cikgu-cikgu diminta tidak membawa murid berjumpa dengan doktor untuk disahkan tu kerana pihak PKD sekarang sedang bermesyuarat untuk menetapkan mana-mana klinik yang ada pakar perubatan yang boleh mengesahkan murid tersebut. Okey, jadi tunggu dululah, selepas ni PKD akan maklumkan kepada kami klinik-klinik yang tertentu saja yang menerima untuk kes-kes untuk disahkan murid berkeperluan khas ni. Okey. Jadi saya harap sangatlah saya jawab telefon sekejap, ada hal penting. Okey, maaf juga ya. Okey, itulah saya harapkan untuk outreach ni
Baki murid yang tahun 5 yang belum lagi dibawa, cikgu teruskan buat tindakan untuk tahun harapan lah, bawa murid-murid ni ataupun maklumkan kepada ibu bapa dah ada pengesahan daripada pegawai JPN, terus saja bawa kepada doktor ataupun klinik kesihatan yang menerima kes-kes ini. Nanti kami akan maklumkan lah. Ya? Dan untuk makluman juga, pada tahun harapan kita akan teruskan lagi kepada murid-murid yang belum lagi, yang dah diberikan nama kepada kami tapi belum ada kita buat outreach, kerana yang senarai nama yang kami terima sangat ramai, ada 100 lebih. Jadi pihak JPN tak mampu untuk buat seramai 100 lebih itu, dan yang lebihan bakinya kita akan buat pada tahun hadapan insyaAllah. Okay. Baik, itu saja daripada saya. Kalau ada lain-lain daripada cikgu, silakan. Ada lagi tak daripada cikgu soalan? Maaf, saya nak tanya sekali lagi. Takut terlepas pandang. Hello? Ya, cikgu Rizwana. Yang needed untuk headcount tu bila ya? Apa tu? Tak jelas, tersangkut. 15 Januari cikgu. Sorry, 15 Februari cikgu. Terima kasih. Okey, cikgu Amuta, silakan. Okey, selamat petang. Cik, saya nak tanya untuk pameran tu, meja ada sediakan ke? Ada disediakan meja. Dia saiz meja murid ke ataupun pameran di SMK Jelapang hari tu? Okey, kita letakkan meja banquet, meja banquet. Besar lagi lah ya. Mungkin satu meja banquet tu kongsi dua. Kongsi dua sebab kami dah sediakan alas meja dan ada juga bahan yang disediakan. Okey, kalau kata agak banyak barang cikgu tu mungkinlah cikgu boleh kurang-kurangkan mana yang tak berapa ni, penting cikgu kurangkan. Sebab kita tempat untuk pameran tu agak terhad dan meja yang diberikan pun untuk berkongsi lah, satu banquet, satu meja tu kongsi dua. Okey, okey. Terima kasih. Okey. Cikgu Liu dulu ada apa? Cikgu Liu Boncun. Apa? Ya, Cikgu Liu silakan. Encik Mubarak, saya tak ada apa-apa. Okey, baik. Cikgu Ang Bisin, lebih kurang pukul berapa hari apresi akan tamat? Saya ada kelas pada waktu petang. Okey, kita jangkakan tamat pada pukul 11 pagi. 11 pagi kita jangkakan tamat. So, pendaftaran bermula 7.30 pagi sehingga 7.30 pagi kita harapkanlah ya. Tamat pada pukul 11. Okey, ada lagi? Hello, salam Cik Mubarak. Ya. Okey, saya nak tanya untuk headcount . Kalau macam budak tu daripada dia ada dengan saya pada March. Tapi dia dah pindah. Untuk saringan ni dia dah pindah, dia balik Kelantan. So, nama dia saya kena masukkan ke ataupun just drop je? Tak apa, cikgu masukkan je nama dia. Cuma setakat mana yang kita nilai dia. Okey. Itu saja. Terima kasih. Okey. Ada lagi? Kalau ada volunteer nak buat persembahan pada hari apresiasi tu pun, saya bukakan. Nak menyanyi ke? Karaoke ke? Lagi ada apa-apa daripada Encik Irwan, Puan Rehan, Puan Azila? Tak ada apa-apa Encik Mubarak. Okey, cikgu-cikgu yang lain ada?
Cikgu mohon isi kehadiran dan maklum balas ya cikgu. Mungkin pastikan cikgu punya IC number betul sebab kita nak apa masukkan dalam SPL KPM. Tapi oleh kerana hari ni sistem down, jadi sebab tu kita terpaksa gunakan apa kutip melalui Google Form dulu. Okey, baik cikgu. Saya maklumkan sekali lagi berkenaan dengan setakat ni kita hanya cikgu hanya guru-guru pemulihan ya, hanya mengisi dua template ni saja, headcount dan juga APDM. Untuk apa kita masuk IDMI kan? IDMI template untuk pemulihan masih lagi tidak diwujudkan. Jadi kita hanya terus kepada pengisian APDM saja. So harap walaupun tidak masukkan dalam sistem itu, ya, cikgu-cikgu semua pun telah mendaftar dalam IDMI tu ya. Kerana bila-bila masa kalau ada perubahan, penambahan dia akan maklumkan kepada kita lah. Ya, untuk setakat ini kita hanya isi APDM seperti biasa. Okey, saya rasa kalau tak ada, saya harap cikgu-cikgu dapat memahami ataupun mengambil perhatian terhadap apa tindakan yang kita akan lakukan dalam tempoh masa 15 hari ini saja, ataupun 16 atau 17 hari. Dalam pada waktu ini juga banyak program yang kita perlu lakukan, bukan sahaja untuk pemulihan. Ada sekolah yang nak jalankan hari kecemerlangan, kemudian unit pemulihan pula nak buat hari apresiasi. Okay. Kita faham dengan kekangan waktu dan juga kerja di akhir tahun ni yang agak banyak. Cuma sama-samalah ya, kami di unit pemulihan pun sama juga. Pelbagai program yang kita perlu jalankan, tapi kita harapkan cikgu-cikgu dapatlah jalankan dengan dengan baik. Dan juga kalau ada masalah, ada kemusykilan, cikgu bolehlah bertanyakan kepada kami ataupun rakan-rakan yang telah pun lama dalam bidang pemulihan ni. Saya pun masih banyak lagi belajar dalam unit pemulihan ni bersama dengan Cik Ruan. Okay? Dan saya harapkanlah kita buat dalam keadaan gembira, buat dalam keadaan tidak ada tekanan, maka insyaAllah hasilnya kita dapatlah jalankan seperti yang kita tetapkan. Okay, kalau tidak ada dan juga telah pun cikgu telah pun isi kehadiran dalam